Assalamualaikum warahmatullahi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina Muhammad. Asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna min karamika 'ilman ya 'alim. Allahumma inna na'udhu bika an nadhilla aw nudhal aw nazilla aw nuzal aw nadhilla aw nudhal aw nadhlima aw nudhlam aw najhala aw yujhal 'alaina. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi sallam. Muslimin dan muslimat sekalian, insyaAllah kita akan meneruskan kelas yang ke-23 dalam siri pembacaan kitab Mukhtasar Sahih Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Dan kita masih lagi dalam tajuk Babu Maja'a fi sifatil jannati wa annaha makhluqah, bab tentang sifat syurga dan syurga adalah makhluk yang telah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iaitu penciptaan syurga bukan berlaku selepas daripada kiamatnya dunia, tetapi telah ada sekarang ini. Berbeza dengan pandangan Mu'tazilah yang mengatakan bahawa syurga hanya diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala setelah berlakunya kiamat. Dan hadis yang kita dah baca beberapa hadis berkaitan dengan syurga, dan pada malam ini kita meneruskan hadis an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awwal zumratin talijul jannata suratuhum ala suratil qamar lailatal badr la yabsuquna fiha wa la yantakhitun ولا يتغوطون آنيتهم فيها الذهب أمشاطهم من الذهب والفضة ومجامرهم الألوة ورشحهم المسك ولكل واحد منهم زوجتان يرام خسوقهما من وراء اللحم من الحسن لا اختلاف بينهم ولا تباغض ولا لا اختلاف بينهم ولا تباغض قلوبهم قلب واحد يسبحون الله بكرة وعشية. Diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, golongan pertama yang masuk syurga adalah mereka yang wajahnya laksana cahaya bulan purnama, al-qamar lailatul badr, laksana bulan pada malam penuh purnama. Di sana mereka tidak meludah, la yabsukuna fiha wala yamtakhitun, dan tidak buang hinguh pun tak ada, wala yatarawwatun atau dan tidak buang air besar, aniyatuhum fiha dhahab, bejana iaitu bekas mereka diperbuat daripada emas, amsyatuhum minaz zahabi wal fiddah, sikat-sikat mereka daripada emas dan perak, wa majamiruhum al aluwah, kemian mereka diperbuat daripada kayu cendana yang harum. Kemian iaitu bekas yang bakar pewangi, wa rashhuhumul misk, peluh mereka wangi bagaikan minyak kasturi. Walikulli wahidin minhum zawjatan, setiap penghuni syurga mendapat dua isteri. Yuramu khusuqihima min wara'il lahmi minal husn, di sini diterjemah yang kulitnya halus kuning lansat dan berwajah cantik. Tapi kalau kita nak terjemah sebiji-sebiji, kita kata yura, dapat dilihat, mukhusuqihima maknanya tulang betih dia, min wara'il lahmi, yang duduk dalam daging, minal husni, kerana cantiknya, tengok betih tu nampak sampai ke tulang, ha, tu maksud dia, ha, comel tak comel, putih lepuk lah kalau kita nak, ha, putih lepuk, lakhtilafa bainahum, tidak ada
tidak, mereka tidak pernah berselisih di antara isteri-isteri dari syurga ni, tak balah. Wala tabaghut, dan tak benci membenci. Qulubuhum qalbun wahid, hati mereka bersatu. Yusabbihunallaha bukratan wa asyia, dan setiap pagi dan petang mereka bertasbih kepada Tuhannya. Hadis yang sama maksud juga yang di bawah tu, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, awwalu zumratin tadkhulul jannata ala suratil qamari lailatal badr, والذين على إثرهم كأشد كوكب إضاءة قلوبهم إضاءة والذين على إثرهم كأشد كوكب إضاءة قلوبهم على قلب رجل واحد لا اختلاف بينهم ولا تباغض لكل امرئ منهم زوجتان كل واحدة منهما يرى مخ ساقها من وراء لحمها من الحسن يسبحون الله بكرة وعشيا لا يسقمون ولا يمتخطون. Dalam riwayat yang lain daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu disebutkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, golongan seterusnya yang masuk syurga. Ini diterjemah, ambil tengah terus dah. Qala awwal zumratin tadi. Maknanya dia sepatutnya diterima, golongan yang pertama masuk syurga adalah mereka yang wajahnya laksana cahaya bulan purnama. Awwalu zumratin tadkhul jannata ala suratil qamari lailatal badri. Ini sama dengan atas tu. Terjemahan dia kena tambah sikit di awal tu. Walladhin ala isrihim, dan golongan yang seterusnya, ka asyaddi kaukabin idha'ah. Golongan seterusnya yang masuk syurga adalah mereka yang bercahaya seperti bintang, cahaya bintang yang paling terang. Ini yang kedua, kumpulan yang kedua masuk syurga. Kumpulan yang pertama tadi sama macam di atas. Qulubuhum qal ala qalbi rajulin wahidin la ikhtilafa bainahum. Hati mereka bersatu, tidak ada perselisihan dan saling benci di antara mereka. Wala tabaghut, tidak ada benci membenci. Likulli imri'in minhum zaujatan, setiap seorang memiliki dua isteri. Yura mukhusaqihima min wara'i lahmiha minal husni, kulitnya putih sehingga aliran darahnya terlihat mengalir di balik dagingnya. Yang ni rasa macam tepat sikit berbanding dengan terjemah tadi, atas tadi. Putihnya sampai aliran darah terlihat di sebalik dagingnya kerana begitu cantik. Yusabbihuna Allah bukratan wa asyia la yasqamuna wa la yamtakhitun. Mereka setiap pagi dan petang mereka bertasbih kepada Tuhannya. Mereka tidak sakit, la yasqamun wala yamtakhitun, dan tidak membuang hingus. Muslimin dan muslimat sekalian, ini di antara hadis yang menceritakan keadaan ahli syurga. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan bahawa, menceritakan kepada kita bahawa syurga adalah tempat nikmat, dan juga syurga merupakan tempat yang tidak ada sebarang kotoran. Dahlah nikmat tak ada kotor pula. Kita nikmat di dunia ni penuh dengan kekotoran. Nikmat makan berakhir dengan kita buang najis, kotor. Tapi nikmat syurga, dia segala-galanya nikmat yang tidak ada kotoran. Dah macam mana lah ustaz, makan semua tak buang najis. Jangan kita samakan kehidupan syurga dengan dunia. Dunia ni gini tubuh badan kita. Tubuh badan kita perlukan kepada makanan dan perlukan kepada perkumuhan, buang. Kalau makan saja jadi penyakit, tak buang. Kalau buang saja tak makan, berat lagi berat. Buang saja tak makan berat juga. Tapi di akhirat dalam syurga tidak begitu. Tidak begitu kedudukan manusia. Dan kita tak boleh nak banding kehidupan akhirat dengan syurga. Nak buat kias tak sama. Kerana alam yang
alam yang berbeza. Sebagaimana saya kerap sebut, alam mimpi dengan alam realiti pun dah tak sama, apatah lagi kita nak samakan alam syurga dengan alam dunia kita ini. Apa sifat yang Nabi sebut? Orang yang pertama masuk syurga, muka dia bercahaya. Orang yang comel lah. Walaupun di dunia ni orang anggap dia tu huduh, tak ada handsome, tapi masuk syurga, kalau jadi golongan yang pertama, kumpulan yang pertama, mereka adalah orang yang paling handsome. Ala surati al-qamari lailatal badr, macam bulan purnama. Cantik ni dibandingkan dengan bulan, tuan-tuan. Ha. Kita dalam bahasa Melayu pun bagai pungguk merindukan bulan tak? Ha. Bulan digambarkan hak yang molek. Ha, begitulah. Ahli syurga cantik sungguh. Macam mana cantik? Itu satu gambaran yang dibuat oleh Nabi macam bulan purnama. Golongan yang kedua, kumpulan yang kedua, ala ka'asyaddi kaukabin idha'ah, seumpama bintang hak paling terang. Ha, bintang yang paling bercahaya. Kalau matahari nampak macam panas tak? Ha, nampak macam panas, tak berapa cekok, tak berapa berani kita nak tengok matahari. Tapi bintang cantik. Ha, itu nak gambaran cantiknya ahli syurga. Walaupun di dunia ni kita rasa muka orang tu tak lawa, tapi bila jadi ahli syurga, Allah Subhanahu Wa Taala tukarkan muka mereka dengan muka yang cantik. Ha, tu generasi yang kumpulan yang kedua. Dan duduk dalam syurga, Nabi sebut la yabsukuna fiha, meludah pun tak ada. Ha, maknanya tidak ada kotoran. Wala yamtakhitun, dan hinguh tak ada. Kohok tak ada, hinguh tak ada. Ha, jadi tidak ada kotoran. Kenapa? Kerana kalau ada kotoran mungkin kena ke orang lain. Ha, nak gambar kan? Tak ada kotor langsung. Ha, ni hebat syurga tuan-tuan. Wala yatarawwatun, tak perlu ada tandas sebab tak berak. Ha, ni. Dan begitulah ke kemewahan-kemewahan yang Allah Ta'ala sediakan dalam syurga, di antaranya bekas-bekas daripada emas. Di dunia ni kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tempat ujian. Orang lelaki, orang perempuan, kedua-duanya tak boleh nak menggunakan bekas daripada emas. Ha, tapi hari akhirat, emaslah menjadi bekas minuman mereka di dalam syurga. Ha, sikat pun daripada emas. Amsyatuhum minadzahabi walfiddah, daripada emas perak. Ha, kemudian wangi-wangian dia, majamiruhum al-uluwah, daripada kayu cendana yang harum. Peluh pula macam kasturi. Ha, ini satu kehebatan, satu nikmat yang tidak boleh ditandingi. Lebih daripada itu juga, setiap ahli syurga dikurniakan dua orang isteri, zaujatan, dua orang isteri. Ha, ni sedap lah, dua orang lelaki lah. Ha, dua orang bini. Ha, walaupun dia tak sempat berbini di dunia ni. Ha, dunia ni minta orang ni tolak, minta orang ni tolak, minta orang ni tolak. Sebab dia dah lah muka tak handsome, miskin pula, tak ada orang nak. Tapi ahli syurga contohnya, ha, dia dapat dua orang isteri. Yang ditafsirkan oleh Imam Ibn Hajar, dua orang isteri ni iaitu di kalangan wanita-wanita dunia dulu. Ha, di kalangan wanita dunia dulu, tak termasuk bidadari. Ha, bidadari syurga yang Allah Ta'ala ciptakan jadi pelayan-pelayan kepada ahli syurga, yang tu tak termasuk. Kerana apa? Kerana ada di sana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, menyatakan bahawa wa innalahu minal huril ain lathnataini wa sab'ina zawjatan siwa azwajihi minad dunya. Sungguhnya seorang tu dapat bidadari 72 isteri daripada bidadari, tak termasuk isteri dia di dunia. Ha, kalau isteri dia jadi ahli syurga, hak tu jadi ketua
ketua kepada isteri-isteri. Bila sebut isteri-isteri dalam syurga ni, apa yang terfikir dalam kepala orang lelaki, apa dia? Ramai bini, balah lah. Tak? Bila ramai bini, kita fikir mungkin berlakunya perbalahan. Tak. Nabi sebut di awal lagi. Lakhtilafa bainahum, mereka tak balah. Isteri-isteri pula jadi cantik. Bukan kita je, bukan ahli syurga yang lelaki saja cantik. Comel-comel pula isteri. Bandingan comel dia, tengok betih nampak tulang. Urat dalam tulang tu nampak, darah mengalir. Tu tak tahu nak kata lah. Ada orang bini dia, tengok betih nampak tulang. Hak banyaknya tengok betih nampak kurak tak? Yang tu banyak. Tengok betih nampak parut, nampak itu, hak tu biasalah. Tapi kalau tengok betih nampak urat dalam tulang tu, tu hebat sungguhlah, comel sungguhlah. Tu betih. Sedangkan betih ni benda sangat cantik pada bagi perempuan. Lambang kecantikan orang perempuan bukan pada betih. Betih ni dia antara tempat yang tak berapa comel lah. Tidak mengiyurkan orang lelaki. Tapi betih pun dah setara tu, hak lain so kira lah. Ni Nabi nak gambarkan nikmatnya duduk dalam syurga. Mereka tidak balah di antara isteri-isteri ini. Dan juga di antara apa yang disebut dalam hadis ini, la yasqamun. Hadis yang kedua pula sebut penambahan, duduk dalam syurga ni tak sakit-sakit. Ahli syurga tak sakit. Makan banyak mana pun tak kena kencing manis. Tak ada. Selamat daripada kencing manis. Tak bimbang darah tinggi naik. Bahan apa sekali pun tak bimbang darah tinggi, kencing manis. Sebab la yasqamun. Sakit tak? Kerana sakit ini adalah penyakit di dunia. Dalam syurga tidak ada penyakit. Ahli syurga diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana syurga adalah darun na'im, tempat manusia mendapat nikmat balasan yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun di dunia, tempat darut tilak, tempat ujian. Kita diuji sakit, pening. Itu semua ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam Sunan Tirmizi, Jami' Tirmizi ada menyebut satu hadis, inna adna ahlil jannati alladhi lahu 80,000 khadim wa thintan wa 70 zaujah. Orang yang paling komen dalam syurga ni, dia ada 80,000 pembantu dia dan 72 isteri. Ni yang paling cahaya lah. Paling komen dalam syurga. Ada layan bini je lah tak. 72. Orang ni paling komen. Kalau orang yang tarah waliullah, orang tarah sahabat, tu lagi lah. Ni antara nikmat-nikmat dalam syurga. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala dan Nabi SAW sebut, bila sebut bab nikmat ni, dia sebut isteri, sebut pasangan. Kerana memang dalam kepala manusia ni, kalau tak ada pasangan, macam tak ada nikmat. Kurang. Kalau cerita segala kebaikan hak lain, tak cerita bab bini, tak cerita bab pasangan, rasa macam kurang. Sebab itulah gambaran dalam syurga tidak ada nikmat yang kurang. Apa yang dikehendaki ada. Wa fiha ma tashtahihil anfus, dan dalamnya ada apa-apa yang diinginkan oleh seseorang. Apa yang ahli syurga inginkan ketika itu dapat berlaku. Cuma dari segi adab, tuan-tuan, kita tidak mensabitkan apa yang Allah dan Nabi tak sebut. Jangan pula kita detailkan sangat. Jangan bimbang. Orang faham, patin ada dalam syurga. Patin pahit je lah. Tengah glamour.
Orang Kelantan budu ada dalam syurga. Itu tidak berapa comel kalau kita kata gitu. Kenapa? Kerana Quran tak kata semua benda ada. Tapi Quran sebut apa yang kita inginkan. Keinginan di syurga, kalau walaupun di dunia ni dia budu tu, dia buat bukan buat nyecoh tak, buat kuah terus. Tapi kalau jadi ahli syurga, bila tentu dia teringat ke budu. Ha, Allah Ta'ala sebut, fiha ma tashtahi, apa yang diinginkan oleh al-anfus, oleh seorang. Kerana keinginan berbeza. Kita manusia ni, keinginan berbeza daripada satu peringkat ke satu peringkat. Keinginan budak, dia nak main, bagi gerai tanah, nak gerai tanah. Ambil dia soyok je. Nah, besar sikit lain pula keinginan dia. Remaja sikit nak motor. Mu nak bini. Umur 15, 14, tambah. Dah ayah nak suruh kahwin, tak nak. Ayah nak suruh juga ni. Dah ada dah. Ayah cari, tak nak. Umur 15 nak motor. Ha, keinginan kita ni daripada satu tahap ke satu tahap dah berbeza. Apatah lagi daripada dunia ke dalam syurga. Jadi sebab itulah dari sudut adab, kita tidak mensabitkan apa yang tidak disebut dalam Quran dan hadis. Bila Quran tak sebut budu, jangan pandai-pandai kata dalam syurga ada budu. Ada orang kata, ustaz, orang tanya, ustaz, macam mana kalau orang isap rokok, ada tak rokok dalam syurga? Ada orang buat gurau, dia kata, rokok ada dalam syurga, tapi nak cucu api tak ada, kena pergi neraka. Haa, jadi benda-benda gitu kita kena cermatlah tuan-tuan. Benda yang tidak disebut oleh Quran, yang tidak disebut oleh hadis tentang ahwalul mauta wal akhirah, keadaan kematian selepas berlaku kematian dan akhirat ni, kita hanya menyebut apa yang disebut oleh Quran dan hadis saja. Ha, jadi waktu kita tak tahulah lebih daripada tu. Hadis yang seterusnya, An Sahl bin Sa'ad radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal la yadkhulanna min ummati 70 alfan aw 700 alfin la yadkhulu awwaluhum hatta yadkhula akhiruhum wujuhuhum ala suratil qamar lailatal badr. Diriwayatkan daripada Abi Hazim daripada Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, 70,000 atau 700,000 orang daripada umatku benar-benar akan masuk syurga secara bersama. Baik yang pertama mahupun yang terakhir daripada mereka akan masuk dalam waktu yang sama. Wajah mereka bercahaya laksana bulan purnama. Ha, jadi berapa bilangan kumpulan pertama masuk syurga yang dikatakan oleh Nabi muka dia macam bulan purnama? Hadis ini dia menyebut 70,000 ataupun 700,000. Ha, kerana ada syak daripada perawi hadis. Ha, perawi hadis dia syak. Nabi sebut 70 ataupun 700. Jadi dia ni perawi hadis yang siqah, tuan-tuan. Dia meriwayatkan hadis. Kalau perkara yang dia ragu, dia riwayatkan secara ragu. Cuma dia tak tinggal. Ha, dia tak kata, nampak macam hebat 700. Tak. Tapi dia tak perasan 70 ke 700. Dia sebut dua kalimah. 70 atau 700. Ha, jadi, perawi hadis ini meriwayatkan bahawa Nabi SAW menyatakan begitu bilangan dia. Ha, dia ragu sama ada 70 ataupun 700. Walau bagaimanapun, ini satu angka yang sangat besar. Kalau 70,000 pun, 70,000 ini kumpulan pertama. Ha, kumpulan pertama yang masuk syurga. Yang sudah pastilah Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihimussalatu wassalam di antaranya. Ha, ini kumpulan yang pertama. Dan kumpulan yang kedua tadi kita baca, yang muka dia macam apa? Ha, macam bintang yang paling cerah. Lepas tu ada pula kumpulan yang ketiga, yang keempat dan seterusnya. Ada yang masuk ke dalam syurga dalam keadaan
dah puas dah merangkak kat titian sirat, lalah selamat juga. Ha, yang tu berapa ramai pula. Jadi banyak kumpulan-kumpulan. Ha, tapi kumpulan yang pertama seramai 70 ataupun 700 ribu. Ha, mudah-mudahan terseliklah kita seorang situ. Ha, tak? Ha, terselik kita situ pun alhamdulillah dah. Ha, tak nak. Kita tak nak masuk ke dalam syurga setelah kita didahului menempuh seksa sebelum daripada tu. Kita tak nak. Ha, sebab itulah kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita diselamatkan oleh Allah daripada neraka dan daripada sebarang azab walaupun sedetik sekalipun. Ha, mengadu kita kepada Allah, walaupun aku ni berdosa, walaupun aku ni jahat, walaupun aku ni lemah, tapi rahmatmu ya Allah, kasihan belahmu ya Allah, dengan sebab rahmat dan kasih belahmu aku yakin bahawa kamu tidak mudah untuk nak menyeksa hambamu. Ha, jadi kita mengadu depan Allah Ta'ala, minta sungguh-sungguh supaya Allah Ta'ala selamatkan kita daripada neraka walaupun sedetik. Tapi orang jahil dia kata apa? Tak apa, asal ada iman masuk syurga juga. Ha, lewat-lewat pun masuk neraka pun akhirnya syurga juga. Tu orang jahil. Dia ingat neraka ni ke mana? Alah, ha. Bukan neraka ni macam penjara dunia. Kalau penjara boleh tahan lagi. Ha, neraka ni kita baca dalam hadis-hadis, kita akan tengok apa keadaan neraka. Jadi hadis tadi antara yang disebut bahawa ahli syurga juga duduk dalam syurga ni, mereka bertasbih kepada Allah Ta'ala. Cuma tasbih dalam syurga, amalan-amalan dalam syurga bukan dalam bentuk taklif. Bukan perintah dak. Ha, bukan perintah. Yulhamuna tasbih kama tulhamunan an-nafas. Mereka ahli syurga ni bertasbih macam kita bernafas. Nafas ni bukannya satu taklif, bukan perintah, tapi secara automatik. Kita seduk lepas, seduk lepas, seduk lepas. Itulah amalan ahli syurga bertasbih. Mereka bertasbih macam kita bernafas. Maknanya bukannya ada arahan. Ha, tapi secara automatik begitu saja. Itu suatu keadaan yang Nabi sebut dan ditafsirkan dalam hadis yang lain. An Anasin radhiyallahu anhu qala uhdiya linnabi sallallahu alaihi wasallam jubbatu sundusin wa kana yanha anil harir fa'ajiban nasu minha faqal walladhi nafsu muhammadin biyadih lamanadilu sa'd ibn mu'adhin fil jannati ahsanu min hadha. Diriwayatkan daripada Anas radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima hadiah berupa jubah sutra. Baginda melarang lelaki memakainya. Ketika orang terlihat takjub terhadap jubah tersebut, baginda bersabda, demi zat yang jiwa Muhammad berada dalam genggamannya, Tuala Sa'ad bin Mu'az di syurga lebih baik dari ini. Jadi apa yang disebut oleh Nabi SAW dalam hadis ini, bahawa keadaan dalam syurga kita tak boleh nak banding dengan nikmat di dunia. Kecantikan dalam syurga tak boleh nak banding dengan comel di dunia. Tengok jubah tak mudah dah. Zaman Nabi bila sebut jubah sutera ni, satu pakaian yang mahal, pakaian yang cantik dah. Ha, paling cantik jubah yang diperbuat daripada sutera zaman Nabi. Tapi Nabi nak sebut bahawa dalam syurga manadil. Manadil ni sama ada kita terjemahkan dengan kain tuala ataupun sapu tangan. Ha, sapu tangan ataupun kain tuala. Kain tuala ataupun sapu tangan ni yang biasa kita guna untuk lap kotoran. Kalau di dunia ni alat ataupun pakaian yang kain yang kita guna untuk mengelap kotoran, lap peluh kita, lap itu, lap ini, itu lebih baik lagi daripada pakaian sutera yang berada di dunia ni. Ha, ni satu bandingan daripada
Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan juga dalam hadis ini mensabitkan seorang di kalangan sahabat menjadi ahli syurga, iaitu Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu taala anhu. Siapa dia Sa'ad bin Mu'az? Adalah Sayyidul Ansar, ketua sahabat di kalangan Ansar. Dan pernah dicadangkan pada peringkat awal supaya beliau ini dilantik menjadi khalifah menggantikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah ada cadangan di kalangan Ansar mencadangkan beliau. Ini Sa'ad bin Mu'az. Jadi Sa'ad bin Mu'az salah seorang sahabat yang telah dijanjikan dalam syurga. Takkanlah tuala ada dalam syurga tuan duduk luar. Dari segi mantiknya begitu. Tuala dia duduk dalam syurga. Maknanya tuan dia dalam syurga. Macam Sayyidina Umar dulu. Istana dia dalam syurga. Takkan tuan dalam neraka. Ni tuala duduk dalam syurga. Maknanya tuan dia juga duduk dalam menjadi ahli syurga. Dan Sa'ad bin Mu'az, selain daripada ini kelebihan dia, bahawa Nabi pernah bersabda dalam satu hadis, ihtazza arsyur rahman limauti Sa'ad. Arasy Allah Ta'ala bergegar dengan sebab kematian Mu'az. Hebatnya Mu'az sampai arasy bergegar. Arasy bergegar ni suatu keadaan yang disebut dalam hadis tuan-tuan, menggambarkan suatu kemuliaan tuan-tuan. Tapi kepercayaan orang Melayu, jaga buat gini, gegar arasy. Bergegar arasy tu, orang Melayu faham benda tak molek. Kalau buat gini, bergegar arasy. Buat gini, bergegar arasy. Ni kepercayaan yang tak betul. Tengok dalam hadis apa tu, bergegar arasy, suatu kemuliaan. Mulianya saat ketika dia meninggal dunia, bergegar arasy. Ini suatu kemuliaan yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya sebut tu kerana nak tukar pemikiran. Orang Melayu kata, buat ni bergegar arasy. Tak takut bergegar arasy. Sebenarnya bergegar arasy itu satu kemuliaan. Kalau betul buat perkara begini-begini bergegar arasy, saya nak. Jadi boleh jadi bersaing ataupun sama dengan Mu'az bin Jabal, Sa'ad bin Mu'az. Sama Sa'ad bin Mu'az, gegar arasy, dia mati gegar arasy. Kita pun boleh gegar arasy. Jadi hebatlah kita. Walaupun tidak setara tapi sama. Sama dia sudut satu kelebihan tersebut. Tapi benda ni orang Melayu faham, bergegar arasy suatu benda yang besar yang tak molek sangat. Tu satu kefahaman yang agak tidak betul. Sebab itulah kita kena biasakan yang betul dan betulkan yang biasa. Betulkan yang biasa dan biasakan yang betul. Kemudian hadis seterusnya, hadis tadi di antara pengajaran dia bahawa pakaian sutera adalah pakaian yang haram dipakai oleh lelaki. Tapi sutera asli lah, bukan sutera yang kebanyakan kita sekarang ni nama je sutera, bukan dia buat daripada sutera yang daripada ulat tu. Yang banyak sekarang ni nama je sutera. Kalau sutera yang dia buat daripada ulat tu, tak tahulah berapa ribu selai baju. Baju yang dibuat daripada sutera, tak tahu. Hak tu pun susah juga kita nak pasti tentang kesahihan sutera yang sebenar ataupun tidak. Tapi zaman dulu memang benda ni suatu perkara yang, satu pakaian yang banyak yang dipakai oleh pembesar-pembesar di zaman dulu. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna fil jannati la shajaratan yasiru ar-rakibu fi dhillaha 100 aamin la yaqta'uha. Diriwayatkan daripada Anas radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya di dalam syurga terdapat sebuah pohon yang apabila seorang berjalan di bawah bayangannya dengan menunggang kuda, rakib,
dengan menunggang kuda, bukan jalan kaki, maka dia tidak akan selesai melalui bayangannya itu walaupun dalam sejauh satu abad perjalanan. 100 tahun berjalan pun tak habis lagi bayang dia. Ha, besar tak besar pokok tu. Jadi apa mengajar, apa yang Nabi nak bagi tahu kita, bahawa dalam syurga ni di antara nikmat kita tak panas, teduh. Dalam Quran sebut wazillim mamdud. Ha. Dan penafsiran kepada zillim mamdud itu hadis ni, iaitu ada pokok yang memayungi kita, memayungi ahli syurga. Mudah-mudahan kita di antaranya memayungi ahli syurga. Dan pokok ni kalau orang naik satu pokok ni 100 tahun nunggang kuda pun tak habis lagi. Ha, maknanya nak gambarkan bahawa dalam syurga tidak ada kepanasan. Tak bimbang dah perik matahari, tak bimbang kerana ada naungan. Dan Al-Quran sendiri menyebut wazillim mamdud, dan naungan yang mamdud, yang panjang, yang luas jarak dia. Ha, ini yang disebut dalam Al-Quran Karim. Kita biasa berdoa kepada orang yang telah meninggal dunia, Allahumma qulhum min dhikil qabri wal luhud ila jannatika jannatil khulud ila zillim mamdud. Ha, yang ni lah kita doa supaya mereka berada dalam syurga yang penuh dengan naungan. Ha, yang naungan dia terlalu luas. Ha, ni yang dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang selepas pada tu pun makna sama. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, inna fil jannati la syajaratan yasiru raqibu fi dhilliha 100 sanah waqra'u in syi'tum wa dhillim mamdud. Diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu dengan redaksi ataupun lafaz yang sama dengan hadis di atas. Kemudian baginda menyebutkan, jika kalian mahu, bacalah ayat dan naungan yang terbentang luas. Ha, maknanya dalam hadis ni, hadis Abu Hurairah, ada penambahan Nabi suruh baca ayat wazillim mamdud, iaitu maksudnya hadis ini mentafsirkan apa yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Waqi'ah. Hadis yang terakhir berkaitan dengan syurga, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, inna ahlal jannati yatara'una ahlal ghuraf min fawqihim kama yatara'una al-kawkaba ad-durri ad-durriyal ghabira fil ufuq min al-mashriqi aw al-maghrib litafaduli ma bainahum. Qalu ya Rasulullah, tilka manazilul anbiya ila yablughuha ghayruhum. Qala bala, walladhi nafsi biyadih rijalun amanu billah wa saddaqul mursalin. Diriwayatkan daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya penghuni syurga akan melihat para penghuni al-ghuraf. Ghuraf ni tempat paling utama dalam syurga. Ha, kita kira VIP. Ha, VIP dalam syurga ni. Syurga tu dah nikmat dah, tapi hak yang VIP lagi. Seperti seseorang melihat cahaya bintang jauh di timur atau di barat cakrawala. Ha, tengok, oh hebat. Ha, orang bawah ni nampak orang atas, hebat. Hal ini terjadi kerana keutamaan mereka yang melebihi orang lain, iaitu amalan mereka di dunia, jihad mereka di dunia, infak mereka di dunia, macam-macam lah tuan-tuan. Secara umumnya amat berdasarkan kepada amalan mereka. Mendengar hal itu orang ramai berkata, sahabat tanya Rasulullah, wahai Rasulullah, apakah tempat itu khusus hanya untuk para nabi? Tilka manazilul anbiya la yablughuha ghayruhum. Adakah tempat ini khusus kepada nabi, orang lain tak dapat? Apa jawab Nabi? Bala, bahkan dapat juga orang lain.
Siapa dia yang dapat? Wallazi nafsi biyadih, demi Tuhan yang diriku berada di tangannya, dalam genggamannya. Rijalun amanu billah, iaitu orang-orang yang beriman dengan Allah. Wasaddaqul mursalin, dan mereka ini, mereka juga membenarkan rasul-rasul, iaitu yang keimanan mereka benar-benar keimanan yang kuat kepada Allah dan Rasulnya, alaihimussalatu wassalam. Ha, ni maknanya kedudukan yang yang duduk di satu tempat VIP ataupun dinamakan ghuraf. Ha, yang dalam Al-Quran sebut ulaika yujzaunal ghurfata bima sabaru. Akhir surah Al-Furqan, tuan-tuan. Baca saat ayat. Ha. Ha, bermula daripada illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. 1 2 3 ciri yang Allah Taala sebut, akhirnya ulaika yujzaunal ghurfata bima sabaru. Mereka inilah orang yang Allah Taala ganjarkan al-ghurfah, kedudukan VIP. Ha, bilik VIP. Ghurfah ni asalnya mana? Bilik. Ha, kita panggil bilik VIP lah. Ha, di sini dia terjemah dengan tempat paling utama dalam syurga. Ha, tak salah kalau kita guna istilah VIP. VVIP. VVVVVIP. Ha, ikutlah. Ha, tapi tempat yang paling utama dalam syurga. Nak tahu sifat dia? Nabi sebut, Rijalun amanu billah wa saddaqul mursalin. Dalam Al-Quran di akhir surah Al-Furqan disebut beberapa ciri. Ha, tuan-tuan boleh semak di akhir surah Furqan kalau benar-benar nak nak menjadi golongan yang dapat tempat VIP dalam syurga. Ha, jadi habis dah kita kaitan dengan babu sifatil jannah. Pergi pula kepada sifatu an-nar. Ha, sebab itulah kita ada targhib, ada tarhib. Ada galakan, ada larangan. Ha, dua tu tak boleh. Tak boleh nak pisah. Ada syurga, ada neraka. Ada dosa, ada pahala. Sebab itulah kita ni, kalau kita cerita buat neraka saja, kita tak jadi apa. Tak jadi kerja. Pagi cerita neraka, petang cerita neraka, waktu cerita dosa, cerita ahli neraka, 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 neraka. Jawapannya menangis pagi petang siang malam. Di pejabat pun tak jadi. Kalau cerita syurga sepanjang, tak cerita langsung tentang neraka, khoya sepanjang hari. Tak? Ha, itulah. Islam ni cukup-cukup indah dalam uslub dia. Ha, ada kala tarhib, iaitu galakan. Ada kala tarhib, satu ancaman ataupun amaran. Babu sifatil jan, sifatin nar wa annaha makhlukah. Bab tentang sifat neraka, dan sesungguhnya neraka juga merupakan makhluk yang telah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ha, dan neraka sebagaimana syurga. Ahli sunnah wal jamaah menyatakan bahawa neraka juga telah dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ni pun. Ha, tetapi Mu'tazilah kata neraka Allah taala cipta selepas daripada kiamatnya dunia. Apa dalil ahli sunnah? U'iddat lil kafirin. Ia telah disediakan untuk orang kafir. Quran menggunakan lafaz fi'il madhi. U'iddat, telah disediakan. Dan tidak ada suatu qarinah yang mengubah lafaz ini kepada makna yang lain. Tak ada sebab yang mengubah dia kepada makna yang lain, maka dia kekal dengan penggunaan bahasa Arab yang asal, iaitu makna dia telah. Ha, ini merupakan hujah yang kuat bagi ahli sunnah wal jamaah yang mengatakan bahawa neraka telah ada. Apatah lagi Nabi juga pernah melihat neraka. An Aisyah radhiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal al-humma min fayhi jahannam fa'abriduha bil ma'.
Diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demam itu berasal daripada panasnya neraka Jahannam. Oleh kerananya, dinginkanlah dengan air. Ha, jadi dalam hadis ni, yang pertama sekali Nabi sebut tentang demam. Demam ni panas. Jadi panas tu ada kait dengan neraka. Ha, jangan kira peratus lah. Walaupun kalau kira, nak kira peratus tu memang sikit sangat lah. Ha, tapi ada kaitan dengan neraka. Sebab itulah apabila kita demam, selain daripada kita ingatkan Allah Subhanahu Wa Taala, kita juga perlu ingat bahawa bahawa perlu juga kita timbul perasaan gerun kepada azab Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dalam hadis ni tuan-tuan, hadis yang juga memberi isyarat kepada kita salah satu daripada teknik untuk mengubat demam. Ha, satu cara mengubat demam iaitu dengan air. Fa'abriduha bilma. Sebab itulah tuan-tuan, doktor-doktor sekarang ni pun kalau panas sangat dia letak air batu atas kepala. Ha, letak atas batu, air batu atas kepala. Abriduha, Nabi sebut. Dan sejukkanlah dia. Ha, sejukkanlah. Ha, dinginkanlah. Ha, sejuk nak menyejukkan, ambil air batu sebagaimana yang biasa kita lakukan. Dan ini di antara mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita kata mukjizat? Kerana Nabi tak belajar bab kedoktoran. Biasanya orang tak belajar bab kedoktoran, mana reti bab gini. Tapi Nabi bagi tahu. Bagi tahu apa cadangan-cadangan yang memang telah dikaji oleh pihak-pihak kedoktoran yang mengatakan bahawa ini salah satu cara untuk mengurangkan demam. Ha, salah satu cara. Fa'abriduha bilma. Ha. Jadi, kaitan dengan neraka di sini, min fayhi jahannam. Ada. Ha, ada bunga-bunga sikit. Fayh ni maknanya terlalu sikit lah. Nak kata rih tu kuat. Angin, kalau angin ataupun tapi nak gambarkan ada kaitan dengan kepanasan. Bila sebut panas ni ada kaitan dengan neraka. Bahkan kalau Zuhur sekalipun, sembahyang Zuhur, Nabi juga mencadangkan bahawa bila tengah panas sangat, lewatkanlah Zuhur. Ha, zaman dululah, zaman kita ni naik kereta, rumah aircon, masuk kereta aircon, dalam masjid aircon, tak ada pasal nak tunggu tak? Ha, zaman dulu kapek dia apa, kapek dia pasir, tengah padang pasir. Ha, tu dia, sebab itulah Nabi cadangkan apabila idza ishtaddal harra fa'abriduha. Ha, bila panas sangat, tunggu sejuk sikit. Fa'inna syiddatal harri min fayhi jahannam. Ha, Nabi sebut juga, sesungguhnya kepanasan yang bersangatan itu di antara bunga-bunga daripada jahannam. Ha, jadi kita elakkan daripada neraka. Cuma tuan-tuan, jangan pula orang jual aircon esok kata atas dasar ada hadis suruh kita elakkan kepanasan, jadi ini aircon sunnah. Ha, timbul pula aircon sunnah. Aircon sunnah. Ha, jangan, tak ada disebut dalam hadis aircon sunnah. Cuma Nabi sebut sejukkanlah orang yang demam dengan air. Ha, gitu. Orang negeri bukan boleh kira tak, macam-macam. Sebab itulah berkaitan dengan berniaga ni, Nabi sebut at-tajirus sadiqul amin ma'an nabiyyin. Peniaga yang benar, yang cakap benar, yang amanah, dia akan bersama dengan Nabi. Ha, bukannya sebarangan tuan-tuan. Kita nak kempen, jangan tipu, jangan tambah-tambah. Nak itu ai. Dah ustaz, payah nak laku. Ha? Itulah realiti yang kita kena
kena lalui. Ha, keadaan yang kita sepatutnya lalui. Nak kempen-kempen lah, tapi jangan melampau tuan-tuan. Ha, kadang-kadang orang kempen ayam, sembelihan satu-satunya di Malaysia yang mengikut syarak. Saya tanya, biar betul takkan selama ni orang makan ayam sembelihan orang lain tak sah? Nak buat kerana ustaz, syarikat kita memang ini tema dia. Dia ambil daripada atas juga. Dia kata, tak payahlah buat begitu tak? Kalau buat kempen ayam yang disembelih mengikut syarak, padahlah ni satu-satunya. Orang lain tak betul belaka. Ha, jadi itu antara kempen yang tidak sepatutnya. Jadi kalimah fa'abriduha, sejukkanlah. Ha, jangan. Lepas pada ni, aircon, peti sejuk apa tu, guna hadis ni, ha, buat apa? Buat hujah. Aircon sunnah, peti sejuk sunnah. Apa lagi yang kait-kait yang sejuk? Ha, silap-silap take oven sunnah. Ha, tak, ha, habis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal narukum juz'un min 70 juz'an min nari jahannam qila ya Rasulullah in kanat lakafiyah qala fuddilat alaihin nabi 69 juz'an kulluhunna mithlu harriha. Diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, api yang dipergunakan oleh kalian di dunia adalah satu bahagian kecil daripada 70 bahagian di neraka jahanam. 1/70. Dikatakan kepada baginda, wahai Rasulullah, api yang ada di dunia sudah cukup untuk membakar orang-orang kafir. Hak ni cukup dah kalau nak bakar orang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, api di dalam neraka mempunyai 69 jenis api lain yang lebih panas daripada apa yang kita gunakan, dan masing-masing jenis api lebih panas daripada api yang kita pergunakan. Ha, jadi tuan-tuan, inilah kepanasan, gambaran kepanasan neraka tuan-tuan. 70 kali ganda dengan api yang ada sekarang ni. Api yang ada sekarang ni tuan-tuan, bakar rumah. Kalau satu sebiji rumah berapa minit je. Ha, hak tu pun, kalau rumah terbakar, api sebesar bakar rumah tu, kita duduk 100 meter, bahan dia Allah Ta'ala saja yang tahu. Ha, tak berani rapat. Bomba pun terpaksa pakai baju keselamatan khas bagi dia. Untuk nak pergi, tu pun pergi tak berapa boleh dekat juga kalau api besar. Ha, tu tuan-tuan, tu api dunia. Ha, api dunia yang ada tuan-tuan, bukan setakat membakar kayu, membakar orang. Besi pun habis. Tengok api orang-orang potong besi. Orang potong besi pakai api. Nampak aluh je api. Putih api. Sebab tu api yang warna merah ni tak kuat mana. Api yang putih. Putus. Ha. Putus kereta apa? Besi. Ha, pintu kereta ke apa tu mudah je. Sekali lalu je putus. Api di dunia tuan-tuan. Cuba bayangkan 69 kali ganda lebih panas lagi, dan 69 jenis lagi api yang ada di dalam neraka. Nauzubillahi min zalik. Dan dalam riwayat Imam Ahmad ada menyatakan bahawa min mi'ati juz'in, bukan 70 tapi 100 bahagian. Ha, 1/100. Jadi ulama menyebut bahawa ini gambaran beratnya ataupun panahnya api neraka. Ha, dan api neraka ni telah disedia, dibakar sejak awal lagi. Ha, sejak awal lagi disebut dalam hadis, mula bakar merah, lepas tu akhir sekali satu peringkat jadi sauda, jadi hitam. Bukan asap hitam, api hitam. Ha, api hitam ini suatu perkara yang amat-amat menakutkan kita. Bahkan Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu
Imam menyatakan bahawa hadhihin nar duribat bima'il bahri sab'a marratin walau la dhalika man tafa'a biha ahad. Imam Ibn Hajar dia menakalkan daripada kitab Al-Jami' karangan Ibn Uyainah, menyatakan Ibn Abbas pernah menyatakan bahawa api yang ada di dunia ni telah diceluk dengan laut, dengan air laut sebanyak 7 kali barulah kita boleh guna. Kalau tak celuk dalam laut, kita tak dapat manfaat, tak boleh nak guna dengan api yang ada ni. Ini kenyataan daripada Ibn Abbas. Dan kenyataan yang seumpama ni yang berkaitan dengan neraka, para ulama menyatakan bahawa ini kenyataan yang mauquf, kenyataan sahabat, tetapi hukumnya seolah-olah hukum marfu. Hukumnya seolah-olah diambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? Kerana bab neraka, bab syurga bukannya bab boleh kita ijtihad. Sahabat ke siapa tak boleh nak ijtihad bab syurga, bab neraka. Syurga neraka perkara yang ghaib, kita kena beriman dengan nas, bergantung pada nas semata-mata. Tak boleh ijtihad bab hukum hakam. Ini bukan hukum hakam, tapi bab syurga, bab neraka. Jadi kenyataan Ibn Abbas ini seolah-olah kenyataan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga selain daripada itu, apabila imam, ini kaedah yang kita kena terima. Apabila Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu taala menakalkan mana-mana hadis ataupun kenyataan daripada sahabat di dalam kitab Fathul Bari tanpa ada komentar daripada beliau, ini menunjukkan hadis tersebut sekurang-kurangnya berstatus hasan, ataupun kalau ada lemah, ada daif sekalipun, daif yang kita boleh amal dan percaya. Ini status hadis yang disebut oleh Ibn Hajar dalam syarah Fathul Bari. Mana tak ada hadis yang daif, tapi daif bersangatan daif, tapi Ibn Hajar sebut begitu saja, dia tak komen. Tak. Kalau dia sebut hadis, dia komen, kita kena pegang dengan komen dia. Diriwayatkan hadis begini-begini, tapi hadis ni daif. Diriwayatkan dalam hadis gini, tapi ini hadis yang tersangat lemah. Itu kita kena pegang. Tapi kalau disebut, diriwayatkan begini-begini-begini, dalam kitab begini-begini, dan dia tak kata hadis tu lemah, tak kata sahih, tak kata hasan, maka hadis tu berkedudukan makbul. Kita boleh terima. Boleh terima dengan erti kata sama ada sahih ataupun hasan ataupun daif yang sedikit lemah. Sedikit lemah, tapi kita boleh terima lagi. Sebab itulah kenyataan Abdullah bin Abbas disebut oleh Imam Ibn Hajar tanpa ada sebarang komentar, seolah-olah beliau bersetuju dengan kenyataan seumpama ini. Dan hadis-hadis, tuan-tuan, kalau kita jumpa dalam kitab-kitab tokoh-tokoh, kita kena tengok siapa tokoh tu. Kalau tokoh fiqh, belum tentu lagi hadis tu kita boleh terima sebagai sahih. Tokoh hadis pun setengah-setengahnya kita belum boleh terima lagi. Tetapi kalau Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala dia sebut dalam Fathul Bari, kita lega selalu. Walaupun dia tak komen hadis ni sahih ke da'ih ke, dia tak komen. Bila dia sebut itu hadis, maka kita lega. Kerana dia orang yang bertaraf Amirul Mukminin. Bahkan dikatakan khatimatu Amiril Mukminin, penutup kepada gelaran Amirul Mukminin dalam hadis, iaitu Ibn Hajar Al-Asqalani. Ini kebanyakan ulama, walaupun ada setengah ulama tambah lagi lepas pada dia dua orang. Tambah lagi lepas pada dia, kalau ada pun yang boleh dikatakan layak digelar Amirul Mukminin selepas Imam Ibn Hajar, hanya dua orang, iaitu Imam As-Sakhawi dan Imam As-Suyuti rahimahumallah ta'ala. Jadi dua orang ni je. Tapi kalau dua orang ni kata tak sampai tahap Amirul Mukminin, maka yang terakhir adalah Ibn Hajar. Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala. Sebab itulah kalau Ibn Hajar kata ni hadis,
dalam kitab yang muktamad adalah kitab beliau, maka kita boleh terima. Cuma masalah berkaitan dengan Ibnu Hajar ni, kita kena ingat juga ada kitab-kitab yang mansub, mansubun alaihi zuran, ataupun kitab yang disandarkan ke atas beliau dalam keadaan tak pasti betul ataupun tidak dia karang. Di antaranya kitab yang memang popular diterjemah dalam bahasa Melayu kita, Al-Munabbihat Listi'adad liyaumil ma'ad. Tu kitab tu popular, kitab Ibnu Hajar yang di yang menggunakan nama Ibnu Hajar, tapi ahli-ahli sejarah yang menulis tentang Ibnu Hajar tidak menyebut, tidak menyenaraikan di antara karangan Ibnu Hajar kitab tu. Jadi kita nak pastikan kitab tu, kebanyakan ulama dan pengkaji-pengkaji mutaakhiri menyatakan bahawa kitab tersebut adalah bukan daripada Ibnu Hajar. Disebabkan apa? Apa bukti dia? Bukti yang pertama, tidak ada mana-mana pengarang menyebut dalam biodata Ibnu Hajar termasuk daripada karangan Ibnu Hajar. Senarai karangan dia tak ada. Yang kedua, uslub yang amat berbeza dengan kitab-kitab Ibnu Hajar. Ibnu Hajar bila disebut hadis yang dhaif, dia komen selalu. Tapi dalam kitab Munabbihat, hadis palsu pun banyak tanpa sebarang komen. Hadis palsu pun banyak. Jadi situ bukan cara, bukan uslub Ibnu Hajar. Lebih berat kita mengatakan bahawa itu bukannya karangan Ibnu Hajar, tak menasabah dengan Ibnu Hajar. Tambahan lagi orang lain, atau tambahan lagi orang yang menulis, tokoh-tokoh yang menulis tentang Ibnu Hajar tidak menyebut di antara karangan tersebut adalah karangan Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu taala. Sebab itulah tuan-tuan, kalaulah hadis Nabi ada palsu, ada orang berani reka-reka sandarkan kepada Nabi, begitulah juga tokoh-tokoh ulama, ada orang berani reka-reka kenyataan dia ataupun kitab-kitab dia. Mungkin orang lain macam kitab Munabbihat ni, ada orang, ada pengkaji menyatakan bahawa itu bukan karangan Ibnu Hajar tapi karangan orang lain. Tapi berlaku kesilapan isi nama dan seumpamanya, maka akhirnya dicetak dengan nama Ibnu Hajar. Kesilapan ni bukan orang Melayu je. Kerana apa? Kerana awal sekali sebelum orang Melayu terjemah, Arab cetak dulu guna atas nama Ibnu Hajar. Jadi tuan-tuan, jadi ada di antara kitab-kitab tokoh ni kitab yang memang mutawatir daripada pengarang. Contoh Fathul Bari memang confirm mutawatir daripada anak murid dia, anak murid dia, anak murid sampai ke kita. Memang Ibnu Hajar karang sungguh Fathul Bari. Tu kitab yang mutawatir yang dia karang. Begitulah juga kitab Nukat Ibnu Salah dan kitab banyak lagi, kitab Ibnu Hajar Syarah Nukhbah Fikar. Ini kitab yang memang dia karang. Tidak ada ulama khilaf mengatakan kitab ni dia karang ataupun tidak. Ini memang confirm dia karang. Tapi ada di sana kitab yang mansub, yang disandarkan kepada beliau. Begitulah juga Imam Az-Zahabi, ada juga kitab, tapi Imam Zahabi ini bukannya satu kitab, tambahan daripada kitab. Tu masalah. Dia ada karang kitab tu, tapi poin-poin tu dikatakan bukan daripada Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala. Jadi kalau Ibnu Hajar kena gitu, Imam Zahabi pun kena gitu, pelik apa kalau Ustaz Khairul. Nak, orang buat macam-macam tuan-tuan. Tu biasalah tuan-tuan. Jadi balik kepada hadis tadi berkaitan dengan neraka, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahawa Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma menceritakan bahawa api yang ada di dalam dunia ini telah diceluk dalam laut sebanyak 7 kali. Dan itulah yang disebut secara ringkas. Kalaulah walaula zalika man tafa'a biha ahad. Kalaulah tak diceluk, nescaya kita tak boleh manfaat daripada api. Mana panas sangat. Itu yang disebut oleh Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma.
mungkin kitab-kitab, setengah kitab-kitab cerita bab ni panjang lebar lagi, wallahu alam lah. Tapi apa yang disebut oleh Ibnu Abbas yang dinukilkan oleh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani sebagaimana yang saya bacakan tadi. Hadis yang terakhir dalam bab neraka, An Usamah bin Zaid. Kita ambil sebagaimana yang saya sebut, kita menggunakan kaedah dalam kita meringkaskan sanad, kerana apa yang diketok dalam buku kita ni kadang-kadang dia hanya potong saja tapi dia tak ejas. Sedangkan kita kalau sebagaimana yang saya kerap kali sebut, bila kita nak meringkaskan sanad, kita ambil dengan dia ada dengan cara-cara dia. Sebagaimana sini kita ambil ringkas mudah, An Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu maqal yuja'u bir rajuli yaumal qiyamati fayulqa finnar fatandaliku aqtabuhu finnar fayaduru kama yaduru alhimaru birahah fayajtami'u ahlun nari alaih fayaquluna ay fulan ma sya'nuk alaysa kunta ta'muruna bil ma'rufi wa tanhana 'anil munkar qala kuntu amurukum bil ma'rufi wa la ati wa anhaakum 'anil munkari wa ati. Diriwayatkan daripada Usamah, iaitu Usamah bin Zaid radhiyallahu anhuma, bahawa aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pada hari kiamat seorang lelaki akan diseret dan dilemparkan ke dalam api neraka. Ususnya keluar dan dia berkeliling seperti seekor keldai yang mengelilingi kayu pancang. Zaman dulu orang buat, orang nak uli tepung guna keldai. Dia letak kayu, keldai tu kan bawa keliling je. Dia ada batu guling dia. Batu kisar dia, guling musing-musing-pusing. Oleh kerana di bawah tu ada batu, atas tu ada batu hok yang golek. Macam kita lah, kita pakai tangan gitu. Dia pakai menggunakan binatang. Kalau di mana sekarang ni ada, dia simpan lagi. Dia letak lagi unta untuk nak tunjuk. Walaupun dia tak buat begitu dah, tapi nak tunjuk. Zaman dulu begitu. Jadi ahli neraka ni dia akan musing. Orang Terengganu kata musing ketang. Musing ketang sekali. Fayajtami'u ahlun nari alaihi. Ahli neraka pun berkumpul mengerumuni dia. Fayaqulun, mereka berkata, ai fulan. Ai di sini salah satu daripada harfun nidak. Kerana huruf nidak dalam bahasa Arab ni banyak. Dan satu-satunya huruf nidak yang boleh kita hazafkan iaitu A. Huruf nidak yang paling banyak, bukan satu-satu. Huruf nidak yang paling banyak kita, yang paling banyak dihazafkan adalah A, adakah. Huruf istifham A. A huruf istifham yang banyak dihazaf. Tapi huruf nidak yang banyak dihazaf iaitu ya. Ya, wahai. Di sini, ai dengan makna wahai. Ai fulan. Wahai si fulan. Walaupun kalau tengok kitab-kitab tua, ai banyak ai tafsiriah. Ai. Baca gini, ai. Ai. Iaitu dia nak tafsir kalimah tu. Sebelum tafsir kalimah tu, dia guna kalimah ai. Jangan terjemah pula ai di situ. Wahai. Tak. Ai di situ dengan bererti, dengan makna iaitu. Tapi ai di sini dengan makna wahai. Ai fulan, wahai si fulan. Ma sya'nu? Apa sebenarnya mu ni? Alaysa kunta ta'muruna bil ma'ruf? Tidakkah kamu dulu menyuruh kami buat baik? Wa tanhana 'anil munkar? Dan kamu mencegah kami daripada kemungkaran. Qala kuntu amurukum bil ma'ruf wa la ati. Dia jawab, betul, aku dulu suruh kamu buat perkara baik wala ati, tapi aku tak buat. Wa anhaakum 'anil munkari wa ati. Aku pandai cegah kamu daripada kemungkaran,
tetapi aku juga ahli maksiat. Ha, jadi tuan-tuan, hadis ni menceritakan di antara ahli neraka yang diseret oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke dalam neraka, dan mereka ni macam fatan daliku aktabu finnar, apa aktab ni usuh dia, usuh dia terkeluar dan juga dia musim dalam keadaan dia di diseksa dalam neraka disebabkan mereka ini pandai suruh orang tapi bukan dia suruh tapi dia tak buat, dia larang tapi dia buat. Dengan erti kata yang lain, ilmu yang ada pada dia bukan untuk diamalkan. Orang yang tidak beramal dengan ilmu, hanya pandai bercakap saja, nak suruh, nak arah, nak itu, nak ini, ini suatu peringatan untuk kita semua. Orang yang pandai bercakap, terutamanya kitalah, golongan pendakwah, golongan ustaz. Tapi tuan-tuan, hadis yang seumpama ni jangan menyebabkan kita takut. Hai, kalau begitu, tak berani lagi nak mengajar. Minta tazkirah sikit ustaz. Hai, aku ni banyak dosa, tak boleh tazkirah lagi. Ustaz, mengajar sikit. Hai, tak boleh. Aku ni bukan rajin lagi beramal. Qiyamullah jarang-jarang. Ustaz, mengajar. Hai, aku ni. Jadi tuan-tuan, hadis yang seumpama ni bukan melarang kita daripada mengajar ataupun berdakwah, tetapi memperingatkan kepada kita di samping kita berdakwah, di samping kita mengajar, jangan lupa diri sendiri. Kerana berdakwah dan mengajar ini banyak kelebihan dan ada perintah daripada Allah Taala. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair, antaranya hendaklah ada satu puak yang mengajak orang kepada kebaikan. Kena ada. Kita tahu kita lemah, kita tahu kita jahat, kita tahu kita itu ini, tapi kita kena buat. Dalam masa yang sama, kita mengaku di hadapan Allah Ta'ala kita lemah dan bukan kita mendabik dada. Kita cuba berusaha nak memperbaiki diri kita. Hak tu yang sepatutnya. Ha, bukan kita mengajar orang begitu gini, koka. Kemudian kita rasa, oh tak apalah, aku ni bereh. Ha, yang tu yang Allah Ta'ala murka. Kabura maqatan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Besar kemurkaan di sisi Allah kamu bercakap apa yang kamu tak buat. Dan banyaklah ayat atamurunan nasabil birri wa tansawna anfusakum. Kamu suruh orang buat baik tapi kamu sendiri lupa. Ni banyak tuan-tuan. Sebab itulah setengah ulama dulu dia nak karang kitab, karang sampai satu bab. Antaranya bab zakat. Walaupun tak wajib pada dia zakat, tak ada harta, stop dulu, tutup. Tutup kitab, kerja, cari harta. Keluar zakat, barulah sambung bab zakat. Ha, ada ulama' yang sampai macam tu. Ha, bukan macam kita, kita dok terus, berhenti terus. Tapi dok, dia usaha supaya nak amal. Usaha supaya nak amal. Ha, itulah yang amalan ulama' dulu. Ha, mereka di samping mereka mengarang, di samping mereka mengajar, mereka juga tak lupa kepada diri mereka. Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu juga di samping beliau merupakan sahabat perawi kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau juga membahagikan masa untuk li rabbi, untuk Tuhan dia. Iaitu ada masa untuk dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Ha, sebab itulah kita, itu tanggungjawab kita mengajar, menuntut ilmu. Ha, tapi dengan tujuan kita bukan hanya nak memperbaiki orang lain, nak berdakwah kepada orang lain, tetapi yang paling utama untuk diri kita. Ha, yang tu yang kita kena faham. Jangan pula ada setengah orang tu silap faham. Tadi yang pertama tadi tak nak mengajar sebab tak jadi orang baik lagi. Yang kedua, tak nak belajar sebab tak amal lagi. Malas belajar tinggi-tinggi. Sebab apa? Hak yang tahu ni pun tak habis lagi amal. Bila nak habis tuan-tuan? Ha, bila nak habis amal? Hak yang tahu ni tak habis lagi amal. Ha, memang lah.
Tapi sekurang-kurangnya bila kita banyak tahu, kita ada banyak pilihan. Kita tahu sikit, tiba-tiba kita berpeluang untuk amal dengan amalan yang lain. Kita tak tahu waktu tu kita boleh beramal, rugi. Lebih baik kita banyak tahu. Banyak tahu, peluang sini kita ambil sikit. Kebetulan sini, kita amal hak ni. Kebetulan gini, kita amal hak ni. Ha, tu kelebihan kita mempunyai banyak ilmu. Ha, sebab itulah antara alasan yang tak betul, orang yang mengatakan bahawa aku tak nak mengajar, tak nak berdakwah lagi sebab aku ni tak sempurna lagi. Kerana tak ada orang sempurna. Alasan yang kedua, tak nak sambung belajar. Malah dari kuliah sebab apa? Hak yang dengar daripada ustaz tu tak habis lagi amal. Ha, kerana memang tak habis sampai sudah. Cuma Imam Nawawi sebut satulah peringatan, kalau tak silap daripada Imam Nawawi, dia kata apa yang ilmu yang kita amal tu, cuba yang kita tahu, cuba kita buat sekurang-kurangnya sekali. Contoh wirid daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang sabit daripada Rasulullah, sekurang-kurangnya waktu kita baca tu, baca hadis tu, kita wirid sekali. Sekurang-kurangnya ada catatan amalan terhadap apa yang yang dicadangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang dicadangkan oleh ulama, bukan bermakna kita perlu tinggalkan kerja-kerja dakwah ataupun tinggalkan daripada majlis-majlis ilmu. Wallahu a'lam.